Sekitar 86,000 kakitangan awam tempatan bakal menerima bonus akhir tahun sebanyak perpuluhan enam bulan dengan kakitangan dalam grade lebih rendah akan mendapat bayaran tambahan sehingga $800. Bonus perpuluhan enam bulan itu bagaimanapun lebih rendah berbanding bonus satu perpuluhan satu bulan yang diberikan tahun lalu. Menurut Division Perkhidmatan Awam PSD, ini memandangkan unjuran pertumbuhan GDP negara yang semakin sempit iaitu sekitar 1% untuk keseluruhan 2023. Secara terperinci, PSD menyatakan kakitangan grade lebih rendah iaitu MX13I dan MX14 akan mendapat bayaran tambahan sekali sahaja sebanyak 400 dolar. Kakitangan dalam grade MX15 dan MX16 pula yang termasuk mereka dalam skim sokongan operasi OSS akan mendapat bayaran sekali sahaja lebih tinggi iaitu 800 dolar. Kaki tangan awam sebelum ini mendapat bonus pertengahan tahun sebanyak eh, perpuluhan tiga bulan. Jadi ini bermakna bagi tahun 2023 ini, mereka menerima bonus berjumlah perpuluhan sembilan bulan kesemuanya dengan kaki tangan gerik rendah menerima bayaran sekali sahaja sehingga $1,200 kesemuanya. Bonus tersebut merupakan tambahan kepada gaji tambahan tahunan AWS yang lebih dikenali sebagai bonus bulan ke-13. Tiga bank tempatan Singapura hari ini memperkenalkan ciri-ciri keselamatan baru iaitu penguncian wang bagi melindungi akaun bank para pelanggan mereka daripada penipuan. Wang simpanan yang dikunci tidak boleh digunakan untuk sebarang pemindahan bank atau urus niaga online. Untuk mengakses wang tersebut, para pelanggan perlu kecawangan bank dan mengesahkan identiti mereka. Ciri baharu DBS yang dipanggil DigiVault membolehkan para pelanggan untuk menyimpan wang mereka secara digital dalam akaun yang ditetapkan di mana wang itu tidak boleh dipindahkan secara digital. Mereka boleh memohon akaun tersebut melalui perbankan digital. Ia akan disediakan kepada semua pelanggan DBS dan POSB menjelang 7 Disember. Para pelanggan UOB pula boleh membuka akaun LockAway yang tidak membenarkan pembayaran digital dan pemindahan wang mulai 30 November. Akaun itu boleh dihubungkan dengan akaun simpanan utama mereka. Ia boleh dibuka menerusi laman web, aplikasi muda Ali atau cawangan bank tersebut. Tidak seperti DBS dan UOB, pelanggan OCBC tidak perlu membuka akaun bank baru untuk menggunakan ciri MoneyLog. Wang simpanan mereka boleh dikunci menggunakan aplikasi atau perbankan internet. Para pelanggan boleh menyimpan wang mereka dalam gandaan $10 dengan jumlah maksimum merupakan bagi yang ada dalam akaun bank itu, manakala jumlah minimum adalah $10. Menurut DBS, OCBC dan UOB, langkah-langkah tambahan itu menyediakan lebih banyak perlindungan daripada penipuan. Pada masa yang sama, ia juga mencegah para pelanggan daripada bertindak secara melulu terhadap tuntutan para penipu. Bagaimanapun, seorang penganalisis berkata, bank-bank juga perlu bertindak terhadap para penipu dan bukan sekadar melindungi para pelanggan. Penguasa Kewangan Singapura MAS mengalu-alukan langkah terbaru ini sebagai mampu mengehadkan kerugian akibat perbuatan penipu dalam tempoh masa yang singkat. Sistem-sistem kewangan global menghadapi risiko yang meningkat ekoran kadar faedah yang jangka berada di paras tinggi untuk tempoh lebih lama. Ini juga di tengah-tengah kelemahan yang berpunca daripada pengawalan kewangan lebih ketat serta kesan pandemik. Demikian menurut penilaian penguasa kewangan Singapura MAS dalam semakan tahunannya terhadap status kedudukan kewangan Singapura serta potensi risiko sistem kewangan negara. Syarikat-syarikat dan isi rumah yang mempunyai hutang yang banyak masih menghadapi kesukaran melunaskannya. Ini walaupun MAS menjalankan ujian yang menunjukkan mereka mampu bertahan jika ekonomi meleset. MAS menyatakan satu dalam setiap 10 pinjaman perumahan bakal meningkat tahun depan. Secara keseluruhannya, hutang bagi isi rumah berada di paras paling rendah dalam tempoh sedekat walaupun jumlah kredit yang tertunggak meningkat. Syarikat-syarikat juga memiliki simpanan mencukupi walaupun menggunakan rizab masing-masing bagi mengurangkan beban hutang. MAS menggalak syarikat-syarikat supaya berhemat dari sudut kewangan di tengah-tengah kadar faedah yang tinggi serta ketegangan geopolitik. Fair Price Group akan menyerap kenaikan GST 1% selama 6 bulan pertama tahun depan bagi 500 barang keperluan asas yang dijualnya. Ini termasuklah bahan harian yang lazim dibeli oleh orang ramai seperti barangan dapur, buah-buahan, sayur-sayuran, susu, daging, produk kertas dan sabun. Inisiatif itu meliputi ke semua pasaraya fair price dan pembelian menerusi khidmat online. Fair Price Group juga akan melanjutkan tempoh pelaksanaan potongan harga 1% itu bagi golongan tertentu sehingga hujung tahun depan. Mereka termasuk para pemegang kad generasi merdeka dan perintis serta kad cas berwarna biru. Golongan itu akan mendapat potongan harga sehingga 3% pada hari-hari tertentu sehingga maksimum $200 bagi setiap transaksi sehari. Fair Price Group mengambil langkah ini sedang kadar inflasi terus kekal tinggi dengan inflasi teras naik lagi kepada 3.3% pada Oktober. Seramai 900 bakal jemaah haji akan menerima surat tawaran untuk menunaikan rukun Islam yang kelima itu bagi musim haji 2024 atau 1445 Hijriah. Mereka akan mula menerima makluman itu menerusi SMS atau email mulai Rabu ini. Para jemaah yang menerima makluman itu perlu log masuk portal SG untuk memeriksa surat tawaran mereka. Bagi mengesahkan tempat mereka bagi musim haji 2024, mereka mesti mendapatkan pakej haji daripada ejen pelancongan yang diluluskan MUIS serta keperluan lain yang digariskan dalam portal SG sebelum 10 Disember 2023. Mereka boleh membuat pilihan daripada 23 pakej pakej haji yang ditawarkan oleh 8 ejen pelancongan yang dilantik MUI kali ini. Harga pakej haji pula kekal setara dengan tahun lalu dengan harga purata 1159500 dolar. Pakej termahal tahun ini berharga 23395 dolar manakala yang paling murah pula 6990 dolar. Harga-harga tersebut tidak termasuk kos tiket penerbangan dan khidmat masyair harga bagi tiket penerbangan dan khidmat masyair dianggarkan antara 6000 hingga 8000 dolar terdapat 8 pakej jangka pendek dengan tempoh perjalanan tidak melebihi 19 hari lagi 15 pakej pula lebih panjang namun tidak melebihi 28 hari kumpulan pertama jemaah haji Singapura dijangka berangkat pada 3 Jun 2024 Menteri Undang-undang Merangkap Ehwal Dalam Negeri K Shanmugam berkata, serangan yang meniru-niru serangan Hamas ke atas Israel bulan lalu boleh berlaku di mana-mana termasuk Singapura. Negara ini kini malah menyaksikan peningkatan sentimen anti-Singapura dalam media sosial di rantau ini kerana menyifatkan negara ini sebagai pro-Barat atau pro-Israel. Beliau berucap demikian semasa satu majlis penyampaian anugerah Hari Kebangsaan bagi Home Team. Some have said that Singapore is Tana Malayu or Malay lands and as a parallel they say to Israel uh, being on Palestinian land. There have also been calls online for Singapore to be targeted using rockets, bombs. Global terrorist groups like Al-Qaeda and ISIS and their supporters have also used the current conflict to renew their calls for attacks. The threat is there it has gotten higher.